Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okey, jadi setengah jam kita akan cover topik tapi kita rangkumkan dulu analisa pasaran kita di mana apa yang kita tunggu. Saya untuk minggu ni saya tunggu untuk yen pair, untuk dollar pair dan juga untuk uh, indeks. Terutamanya apabila indeks menunjukkan ya. Uh, ingat struktur sekarang ni kalau dia buat 5, maksudnya kalau ada nampak benda ini Trade. Satu, dua, tiga, trade. Okay. Structure sekarang saya boleh letakkan macam ni. Dan kita habis. Jadi kalau dia buat lima, yang penting adalah sini ada separation. Trade apabila berlaku correction. Okay. Ataupun dia ke bawah. Tunggu ini dulu. Then baru ada trade. Itu untuk semua index. Yen pay. Yen pay saya dah lukis structure itu tadi. Di mana kalau kita buat lima. Buat lima. Pullback tiga ni kita trade. Itu yen pay. Dan dollar pay mungkin awal sikit. Dollar pay mungkin awal sikit eh. Mungkin awal sikit. Dollar pay. Empat ni boleh trade kalau ada kalau ada correction yang jelas ataupun even kepada empat ini. Baik. Okey, uh, soalnya uh, kita ada setengah jam saja untuk cover topik. Uh, saya kena cepat sikit uh, apa win with wisdom untuk top untuk hari ini. Uh, jadi kita cover topik awal uh, cepat sikit eh? Okey, jadi topik kita pada hari ini adalah teori gelombang Elliot siri impastif. Basic dia market secara asasnya terbagi kepada dua jenis. Dua jenis structure. Yang pertama adalah structure impulsif, yang kedua adalah structure kolektif. Structure impassive terdiri daripada lima lekuk. Structure corrective terdiri daripada tiga lekuk ataupun pecahan-pecahannya lima, sembilan, tiga belas dan seterusnya. Dan ingat, basic dia adalah dalam ni akan ada pecahan. Sama juga benda berulang. Benda berulang. Dan ini semua melengkapkan satu struktur yang besar lagi. Benda sama. Kalau anda dapat berfikir secara pecahan macam ni, then anda dapat buat elite wave. Kalau anda tak dapat berfikir secara pecahan macam ni, anda kena buat basic kepada Dow Teori. Faham tak? Dan kat tengok eh, kalau anda dapat berfikir, kaedah pecahan di mana ini berpecah lagi dan melengkapkan yang besar, then elite wave is for you. Kalau anda tak dapat fikirkan mengenai pecahan macam ni, ini sebenarnya melengkapkan apa, yang kecil dia pecah lagi, anda gunakan kaedah support resistant. Ada orang bagus cara ni, ada orang bagus cara tu. Jadi anda pilih mana yang anda yang rasa sesuai kepada anda. Faham tak? okay kalau anda dapat ni satu lagi ya eh, dapat berfikir secara tadi tu kita berfikir secara horizontal now kalau anda dapat berfikir benda ini then anda mungkin akan melanjutkan kepada konsep gun ataupun masa. Faham? Kalau anda anda bagus dengan dengan apa dengan dengan hori dengan apa parallel parallel line. Ha. Ah. Ni tadi secara horizontal anda melihat price ke kanan kalau anda bagus tengok price ke kanan dan berfikir secara konsep pecahan, then anda boleh dalamkan trade wave. Kalau anda bagus kepada contohnya, okey, ini satu cycle price. Then anda akan menjaga kepada kaedah masa. Dia kepada FIBO juga. Yes, benda sama Dan apabila sampai kepada sembilan Then kita akan ada riset Tak apa Itu cerita lain ha, Tapi uh, uh, Dapatkan structure ni dah dulu Saya nak bawa gun But Even yang horizontal ni pun Saya pening kepala nak terangkan kepada orang Sebabnya nak nak kaitkan kepada masa Don't worry Lukisan kita ni everything kenapa ada nampak x kepada y kadang-kadang saya lukis dekat kadang-kadang lagi ada -kadang nampak saya lukis jauh ah uh, dia ada kepada time eh. dan dan korelasi saya tak gunakan even gun saya gunakan correlation uh, even gun bukannya lukis gun kosong je okey now balik kepada cerita ni tadi Jadi, um, apa dia, uh, untuk struktur impulsif, dia ditandakan menggunakan nombor. Menggunakan nombor. Dan impulsif cuma terdiri daripada tiga je. Iaitu motif, diagonal dan juga kepada impulsif. Dia terdiri daripada tiga jenis. tiga jenis eh tiga pecahan dia yang pertama adalah impasif biasa yang kedua adalah motif dan jenis ketiga adalah diagonal Untuk ketiga-tiga ni, syarat dia adalah wave 2 tak boleh bawah daripada wave 1. Wave 3 tak boleh paling pendek berbanding dengan satu dan wave lima. Dan wave, apa dia, wave 4 sorry Ani ini syarat asas dia. Ni syarat asas dia. Biasa motif diagonal untuk dua ni juga. Ni dua ni pula. Selain daripada syarat ini dia ada tambahan dia. Wave 1 dan wave 4 tak boleh bertindih. Ini tak boleh bertindih. Maksudnya, satu, dua, tiga, empat, lima, ini tak boleh bertindih. Itu untuk biasa dan motif. Dan, last sekali, even kepada motif dan biasa ni, dia ada perbezaan dia. Untuk motif, wave tiga kena sampai satu, enam, satu, lapan wave 4 tak boleh retrace bawah daripada 50% wave 3. Okey dan wave 5 kena ada divergence. Itu untuk motif. Langgar mana-mana syarat yang ini itu adalah diagonal. Maksudnya biasanya wave 1 dan wave 4 bertindih ya. Eh? Itu adalah diagonal. Kebiasaan. Okay. Now. Lanjutan berlaku dalam salah satu daripada tiga. Maksudnya, sama ada kita sedang melihat lanjutan dalam lekuk 1 lanjutan dalam lekuk 3 dan lanjutan dalam lekuk lima. Okey. Lanjutan berlaku dalam salah satu daripada yang berikut. Satu, tiga dan lima. Okey. Kelazimannya, kita akan melihat lanjutan berlaku dalam lekuk tiga. Ini yang lazim. Okay. Ni yang kita cover dulu eh. Dia punya asas eh. Okay. Ni pula kaitan structure dan Fibonacci. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Satu, dua, tiga, empat dan lima. William kena Okay Untuk lekuk satu There's no way untuk kita nak tahu Dia habis kat mana Tak ada cara Yang kita dapat buat Kepada time frame kecil benda sama yang berulang. Dan lekuk 2. Okey, ha, di sini yang kita boleh mula menggunakan Fibonacci. Lekuk 2 untuk fibo retracement. Fibo retracement. Okey, syarat asas, cukup syarat 14.6. Ini cukup syarat 14.6 Untuk tujuan analisa Lekuk 2 kat sini Hendaklah mencecah 38.2 Maksudnya Sekiranya anda punya set up kepada retracement lekuk 2 Lekuk 2 hendaklah bila kita ambil FIBO extension Tiga lekuk pembetulan kat sini. Bila kita ada poin, tiga poin ni eh. Yeah. Seratus peratus dia kena mencecah tiga lapan poin dulu. Itu lekuk dua. Lekuk penyarat 14.6. Now lekuk tiga. Lekuk tiga Fibo Extension expansion depend kepada anda guna platform mana eh. Fibu expansion lah. Fibo expansion untuk lekuk 3 cukup syarat adalah 61.8. Untuk tujuan analisa 100%. Maksudnya kalau kita ambil 3 poin kat sini lekuk 3 Cukup syarat 618. Ini lazim apabila anda melihat lekuk dua yang pendek. Dan lekuk tiga macam ni. Ah, ha, Ni satu, ni dua, ni tiga. Kawasan ni 618 nya. Okay. Dan sekiranya ini adalah motif, lekuk tiga paling kurang 161.8. Ingat nombor-nombor yang saya sebut ni ya. Ni benda yang kita ulang-ulang-ulang-ulang hari-hari. Lekuk empat. Untuk lekuk empat, tarat minimum menggunakan fibo retracement yang ditarik daripada kawasan ini. kawasan ini. Dua kepada tiga. Contoh, bila kita melihat kepada cat dan kita menjangka lekuk empat kat sini. Okay. Lekuk empat cukup syarat 14.6. Itu cukup syarat. Boleh tak dia kat sini saja lepas tu pergi boleh. Tapi untuk tujuan analisa, kita akan jangkakan lekuk empat 23.6. Ah ha, ni contoh dia lah. Tengok saya punya projection kat sini. Maksudnya ka, untuk tujuan teknik kita pakai, kita akan tunggu kita akan menunggu kepada 23.6. Bukannya tunggu 23.6 ni saja. Kita akan lihat kepada kepada structure correction ya dan kita akan tarik apabila berlaku 3711. Hmm. Jadi untuk Jadi untuk lekuk empat, Fibonacci Assessment daripada dua kepada tiga ni. Paling kurang 14.6. Untuk tujuan Anissa, kita jangkakan paling kurang internal dalam ni 3711. Dan untuk lekuk lima, lekuk lima yang paling payah. Dia ada tiga cara. Yang pertama, lekuk lima sama panjang dengan wave satu. Sama panjang dengan wave satu. Itu lekuk lima. Kaedah kedua adalah Lekuk lima Kaedah kedua Lekuk lima Bila kita ambil Fibonacci Retracement Tiga kepada empat Ditarik Fibonacci Retracement Lekuk lima Di antara satu, dua, tiga, enam Ke satu, enam, satu, poin lapan Dan kaedah ketiga bila kita tarik fibo sepanjang ini daripada permulaan ini kepada 3 dan kepada 4 bila anda tarik fibo extension kepada the whole thing ini lekuk 5 mencecah 61.8 satu... lekuk lima boleh tak dia... dia pergi lagi yes tapi ini adalah kelaziman target FIBO untuk kesemua ini Ada soalan tak benda ni? Okey. Jadi ini adalah untuk uh, saya ulang banyak kali sampailah dia lekat. Kan okay. boleh boleh habiskan ayat saya dah. Sampai muak Uh, saya nak macam tu. Sampai sampai muak, sampai dah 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 automatiklah macam tu lah is. <laughs> Kalau anda auto, bayangkan saya macam mana is. Bukannya baru tahun ni saya cerita benda ni. Sejak dari tahun 2014 saya cerita benda ni. Bayangkan macam mana. Sejak bukan 2014 2012 uh, 2012 2014 tu dia dah komplit 2012 Sejak dari 2012 Sekali dah do, tahun 2025 12 13 tahun <laughs> Sejak 13 tahun dah cerita dia Ha. Uh, ulang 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 uh, uh, macam korang semua trader bayangkan saya saya explain benda ni dekat programmer yang bukan trader last-last dia tarik tar, dia dia ta, dia tarik dia angkat tangan saya tarik saya lari cepat-cepat <Seng> sakit Sebelum dua-dua orang bertumbuk <laughs> Berita benda tu Dia tarik FIBO pun dia tak tahu ha, Sebab dia tak dia bukan trader kan Kita ha, cerita, cerita kat dia Dia pula rupanya dah tiga hari Last-last dia tanya kan FIBO tu apa? Alamak <laughs> Dia tahu nombor FIBO tapi dia, dia tak tahu apa itu fibo retracement. Dia tahu fibo retracement. Dia tak tahu itu tool. Hai, aku dah tiga hari dah explain kat engkau. <laughs> Kena trader yang ya betul. Kena programmer yang juga trader. <laughs> itu cerita lama, cerita 2014 Cerita 2014 Programmer nah, yang trader pun out Sebab benda ni bukannya dia simple Terutamanya hmm. bila kita masukkan Korelasi Daniel. Korelasi tu kena terangkan mengenai uh, Mengenai apa uh, Leading uh, uh, Concurrent dan juga Kepada lagging. Okey, jadi ini adalah apa yang kita pegang dalam kita punya uh, kita punya analisa dalam sistem yang kita guna pakai dan inilah apa dinamik dinamik yang kita terangkan uh, dalam analisa kita. Ha, inilah yang menentukan dia. Kenapa kita katakan masih ke atas? Kenapa kita masih pegang dia untuk lukis ke bawah? dan seterusnya. Okey, selain daripada yang kita ceritakan mengenai struktur tadi, di mana dalam ni akan ada dalam ni akan ada 3 or even 7 tentu positif. Yang penting adalah dalam ni. Di mana dalam tiga ada tak ada pertindihan. Empat dan lima. Inilah benda yang kita ulang-ulang-ulang sampai anda lekat. Alright? Kita akan break dahulu. Uh, dan kembali nanti uh, Peluang untuk anda Mengikuti uh, Kuis Yang Yang apa uh, Di mana akan ada Tiga orang Yang berpeluang untuk memenangi US Dollar 110 jumlah terkumpul Untuk kali ini eh? Jadi jangan ke mana-mana Kita break sekejap kita kembali selepas ini untuk win with wisdom uh, kontes lepas ni. Okey, jadi kita break sekejap. Assalamualaikum warahmatullahi